Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada pelajar-pelajar 3A dan 3B PAD 240. Okay, dengar ke apa Madam Sarah Madam? Dengan Dengan madam. Okay. Suara suara suara. Dengar Madam. Dengar Madam. Alright, so hari ni Madam ada tak suruh buat latihan untuk minggu lepas punya? Ada ke? Latihan PAD 240 ada tak? Ke tak ada? Okay, so Meda akan check lah sama ada. So soalan ni patutnya kena buat lah. Okay. chapter 3. Okey, Alhamdulillah ramai yang buat eh. So, ya ada juga yang tak buat lagi eh. Kerana kalau Meda check ni sekarang. Ha. Okay, so Meda harap kena buat lah. Okay, buat seselur, buat seseloh. Sebab kita kelas sejam je. Ha, lagi sejam lagi, Ah ha, kamu kenalah belajar kamu kenalah buat ni kalau medan check satu, -satu ni ah uh, memang malas lah kan malas nak marah okey tapi secara sekali imbas medan tengok ah uh, ramai lagi yang tak buat ni hmm. so medan harap kena beringatlah masing-masing siap je buat siap je buat okey habis kelas je terus okey so dengan itu kamu akan lebih faham dengan apa yang kita belajar. Alright Okay So this is very good. Okay Jenner pun kamu masuk So harap kita semua bolehlah menang ke kan daripada FSPPP Okay so let's be one Aliyah, okay very good okay okay <clears throat> so for as for today i'm going to continue okay our lesson our course of p eighty two for all government and politics so are you ready class ready madam okay so today we are going to learn about the the one the branch that always uphold the justice okay so we call it as okay branch uh this is one branches of government we call it as judiciary okay badan kehakiman so when you have finished the lesson below okay so it means that uh uh in this chapter you are going to learn about the definition and functions of the judiciary and then you are going to learn about about the independence of the judiciary, <laughs> meaning and significance. <laughs> <laughs> Okay, maafkan Madam, sentiasa sangat ada gangguan Okay, so nampak tak uh, slide ni? Nampak Madam Alright, tutup-tutup, okay So independence of the judiciary, so apa kita nak faham orang kata kebebasan, kehakiman Okay, uh, orang kata independence of the judiciary tu And then kita akan tengok struktur mahkamah dalam negara kita. So ini kamu dah belajar law 245. Tapi kita akan orang kata belajar lagi. And then rule of law and rule by law. Okay, apakah maksud rule of law and rule by law. And then kita akan tengok uh, badan kehakiman dari segi Islamic perspective. Okay. What is judiciary? Okay, judiciary as we know is the third branch of or arm of any government. Okay, dia adalah badan ketiga. Its existence or establishment is to separate the three major functions of government to uphold justice and equality for all. Okay, kenapa judicial ini wujud? Kenapa ianya ditubuhkan untuk memisahkan antara tiga badan kerajaan tadi. Okay, so Madam nak kamu ingatlah LEJ. Ni ada student Madam yang macam Uh, call madam mantan lah alumni lah dia tanya Madam pun tak terangkan pasal le LEJ Okay legislative executive judiciary Sebab uh, nak apa Nak nak interview uh, kan okay. So madam harap benda-benda yang basic ni kamu hafal lah Okay so <coughs> janganlah dah habis belajar dah tak ingat Okay So judiciary adalah untuk memisahkan antara ketiga-tiga badan ni kerana tugasnya adalah untuk Menegakkan keadilan dan kesamarataan untuk semua Bila cakap pasal untuk semua Tak ada orang pun yang terlepas Okay so tengok kalau kita tengok Bekas mantan Perdana Menteri pun Dikenakan tindakan So it means that Whoever you are Maknanya orang kata Dikenakan tindakan lah Ah, so maksudnya, itu judiciary. Dia dia tidak akan bias dan dia independent dalam membuat sesuatu satu keputusan. Okay. It is done through the administration of justice. Okay. Through courts. Okay. Maknanya pentadbiran keadilan lah. So mahkamah yang akan menjalankan uh, fungsi ini. Okay. Judiciary is a branch of government that is concerned with the administration of ju justice. Okay. It upholds law, menegakkan undang-undang dan peraturan dan arahan dengan memastikan yang semua orang dilayan dengan sama rata di sisi undang-undang. Ha before the law tu pasal di sisi undang-undang lah. So it means that itulah mana dia cakap. Kaya ke miskin ke bekas Perdana Menteri ke siapa-siapa pun akan di dikenakan hukuman. Okey tidak terlepas jika ianya telah melanggar undang-undang dan arahan dalam negara. Okey so itu maksudnya it means that the law Is being uh, upholded lah Okay, it is composed of a body Of judges in the constitutional system And it's always separated From the other two branches, okay Tapi kamu kena faham, kalau Dalam uh, sistem uh, Kata legislative dan executive, dia boleh Sekali, but Kehakiman dia tidak boleh duduk sekalilah Okay sebab dia mestilah berpisah Daripada dua badan yang lain tu tadi Legislative dan executive untuk menjamin Okay kualiti kehakiman And objectivity And detachment Detachment ni maknanya tidak bersangkut-paut lah So maksudnya kalau katakan uh, Hakim ni ada bersangkut-paut Dengan menteri Ataupun ahli parlimen So Orang kata macam mana kita nak memak Kita mesti rasa ragu-ragu kan Adakah betul-betul dia menjatuhkan hukuman ataupun tak Itu kita panggil independence, bebas Dia nak buat keputusan dia bebas okay? In the democratic as well as an Islamic political system The independence of judiciary is regarded as essential prerequisite of a just and free society Yang ha, besar eh Ni dalam uh, negara, negara Demokratik uh, dan juga negara Yang mengamalkan sistem uh, politik Islam, kebebasan kehakiman Ni dianggap sebagai satu Requirement yang sangat Sangat perlu untuk memastikan Masyarakat kita lebih bebas dan Lebih just lah, lebih adil Okay, so kalau kita tengok Kat Malaysia ni, ianya mempunyai Background yang sangat unik lah kerana kita Ada uh, uh, Perlembagaan dan juga Kita ada orang kata kita akan tengok daripada history dia Okay So uh, sesetengah daripada kod yang ada di Malaysia ni Dia berasal-usul kerana kita Dijajah oleh British Okay so kita ada Kalau kamu ingat lagi masa kamu belajar sejarah Okay kita ada undang-undang Melayu Melaka Kita ada undang-undang kanun Undang-undang laut itu Orang kata original punya Malay punya undang-undang Okay and then datang pengaruh Islam Okay, and then kita mula memperkenalkan Islamic law lah, and then datang pula British menjajah kita So kita punya Orang kata perundangan dan Kehakiman dalam negara dipengaruhi Oleh aa, Arab, oleh Islam Oleh Melayu, tempat kita sendiri Dan juga British, alright Okay So ini adalah istana kehakiman atau Palace of Justice. Okay. Houses the Malaysian Court of. Okay kat sinilah terletaknya Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan. Okay yang telah dipindahkan ke Putrajaya daripada Sultan Abdul Samad Building. Sultan Abdul Samad tu yang bangunan yang sangat famous tu lah. Okay. Di Kuala Lumpur pada awal tahun 2000. Okay. Awal 2000 dulu. Okay. So dah pindah ke Putrajaya lah. So okay functions or roles of judiciary. So kita akan tengok apakah fungsi judiciary secara spesifiknya. Kita tahu ianya menegakkan keadilan, menegakkan orang kata kesamarataan, okay, justice, justice. But in here, in P82 for all, we will learn another six, okay, another six uh, functions or roles of judiciary, okay? Are you still with me, class? Alright, yes, madam. Alright, very good. So the first role of functions of the judiciary is to establish the fact untuk menubuhkan fakta. So when the datuk Sri Najib, okay, kalau kita boleh imbas ke kembali sebab dah ada keputusan, okay. So apabila datuk Sri Najib didapati bersalah, it's not one night punya keputusan. Kita tak. Okay, masuk perbicaraan hari ini, esok eh, ada ah, dah penjara 12 tahun. No. They have to establish the fact, okay. Courts establish and determine facts in order to infer the truth, okay. Mahkamah bukan satu institusi yang main-main ya. Ianya akan menubuhkan dan menentukan fakta supaya nak dapatkan kebenaran. Courts are the agency that provide platform to settle dispute between individuals. Okay, courts adalah satu platform yang nak menyelesaikan perbalahan di antara individu okey and then antara individu dan juga negeri ataupun negara dan juga untuk me, uh, me okay, membicarakan orang yang tertuduhlah atas satu jenayah okey so apabila satu uh, kes tu datang kepada court biasanya kita macam uh, ambiguous ambiguous kat sini bermaksud macam kes ni tentang apa ya but kita ni okey jenis kita kan uh, tak tak cakap kamu madam pun Okey, seorang so uh, lelaki ditangkap kerana didapati merompak RM300,000. Nah, kita rasa, apa? Rompak ni, jahat ni. Sebenarnya kita kena faham, apabila salah satu kes di bawah mahkamah, ianya still lagi ambiguous. Ambiguous dia masih lagi dalam keadaan yang sama-sama. You don't know whether that particular person ataupun tertuduh tu betul-betul buat ataupun tak sehinggalah mahkamah menentukannya. Okay. That is what we call as established fact. The fact whether that person is betul-betul merompak ataupun tidak, okay? The responsibility of the court is to determine fact in order to deduce the truth, okay? Tanggungjawab mahkamah itu adalah untuk menentukan fakta, okay? Supaya dapat tahu kebenaran, Okay, so kita dapat kebenaran. Okay, so that's why kat situ lah orang kata ini adalah satu prosedur that di mana parti-parti yang berkonflik tu tadi akan membawa witnesses, saksi untuk memprovide orang kata evidence, bukti supaya nak support, sokong dia punya hujah-hujah tu. Okay, so ini, bukan orang kata dan sama kena faham. Dia ada nemo judet di kasar kan. Okay, ataupun orang kata kena mendengar mendengar. Hakim akan mendengar kedua-dua belah pihak. Okey, dan sebab itulah walaupun seseorang tertuduh tu, walaupun orang kata tertuduh dia berhak untuk mendapat perkhidmatan guaman. Macam tu dia tak mampu medan, dia adalah miskin, lepas tu dia mencuri. Kerajaan akan sediakan peguam untuk that person. Okey, sebab kita tak nak orang tu macam gagal untuk membela diri. Maknanya kot ni is not sembrono je jatuhkan hukuman. Dia akan kupas setiap buku T, okay So, witness ni Saksi ni akan datang membawa bukti Secara bertulis dan juga Apa, secara uh, Ni lah, percakapan lah Atau kedua-dua sekali, ada surat Ada macam-macam lah, hasil Persisihatan, okay The court formulate a set of rules to govern the parties In producing witnesses and Subjecting them to interrogation So, dia akan bawa witness Dan juga ianya akan Apa mula interrogate. Interrogate ni macam menyoal siasat lah, tanya, tanya, tanya. Okay. So the judges listen to those witnesses and wait the testimony. So judges akan dengar, okay. semua saksi-saksi yang datang ni dan dia akan menimbang ha, hakim okey dia akan tahu, menghakim, menghakimi lah sebab tu memang hakim menghakimi okey so akhirnya berdasarkan kepada evidence okey mahkamah pun menentukan fakta okey So, adjudication process requires elaborate procedure for gathering evidence In order to establish the facts in the case Okay, so uh, Dia akan buat satu prosedur lah untuk mendapatkan, mengumpulkan setiap bukti Supaya kita dapat, okay Tahu fakta Bukan main-main ni, -main. pergi mahkamah is not benda yang main-main Macam main polis entry, no They are doing their job They are independent And then mereka memang benar-benar practice law lah Okay, so education allows Okay, perbicaraan ataupun penghakiman Mengizinkan seseorang itu Yang uh, ni Untuk membawa information berkaitan Dengan kes. Okay, basically ini Adalah uh, orang kata Situasi Ataupun dalam mahkamah ni ada lawak-lawak lah Okay, so it means that Memang kita akan bawa Saksi, memang mahkamah akan bawa saksi Because, saya pernah dengar lah Perkataan ni, ya, it's better To uh, Tu, tidak menjatuh tu Tersalah Tersalah lepas daripada Tersalah hukum. Pernah tak dengar ha, Seorang ni dia didapati Bersalah untuk Kerana merogol selama, Dan dia dipenjarakan selama 30 tahun And then rupanya bukan dia Apabila perogol sebenarnya berjaya ditangkap dengan bukti yang Lebih kukuh Selepas 20 ke 30 tahun dia Spend masa kat penjara Okay Dia didapati sebenarnya tak bersalah So, who's going to pay? Dia punya 30 tahun tu. Siapa yang akan bayar? Siapa yang akan mengembalikan 30 tahun tu? So, that's why, okay, mahkamah Madam cakap betul bukan benda main-main. Okay? Bukan benda yang kita boleh macam, alah tersalah judge. Alah, because if you can see here, the judge is not one person. Eh? Dia akan datang, dia akan ni lah. Alright present the facts seboleh-bolehnya untuk kedua-dua pihak. Okay. So, itu yang pertama, establishing fact. So, media kamu faham lah. Yang kedua, fungsi uh, judiciary adalah interpreting laws ataupun mengenal pasti undang-undang. Ha, nampak ada soalan tu. Okay. Lebih baik lepaskan pesalah berbanda jatuh hukuman kepada orang yang tidak bersalah. Lebih baiklah, uh, Wan Alia macam ni. Lebih baiklah dan semualah sepuluh orang yang bersalah terlepas daripada satu orang bersalah yang tak bersalah dihukum. Ha, itu maksudnya. Tersalah hukum ni bahaya eh. Ha, sian orang. Okay. Tapi kita harap janganlah bersalah tu. So banyak lagi bersalah eh, yang terlepas contohnya yang kalau kamu google lah kisah Adik Nurin tu yang akhirnya mayat dia dia jumpa ni masa medan degree ni dia sangat emosi bila tengok kes tu eh. Bila mayat dia dia dalam beg beg sukan kan, beg baju sukan apa semua sampai sekarang masih lagi tidak kita temui. So bayangkan penjenayah yang macam ni yang kita risaukan yang boleh membahayakan anak-anak kita. Where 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 about? Okey, orang kata mana dia ni? Okey, kita takut ya. Okey, interpreting loss ataupun menafsir undang-undang. Okay, judiciary second task is to apply the law to the facts which have been found by investigation and then render decision or deliver verdict or opinion. Okay, judiciary tugas keduanya adalah untuk mengaplikasikan undang-undang yang tahu tu dengan kes yang dibawa kepadanya. Okay, supaya orang kata matching. Okay, so the judge does not evaluate the merit and demerit of law related to the case. Okay, so maknanya orang kata dia akan guna dia tidak Tengok, dia akan tengok Kes ni sesuai ataupun tak dengan undang-undang Yang sedia ada, okay Okay, so task, uh, uh, Tugas judge ni bukanlah untuk terima Je mana-mana law uh, Tapi juga untuk apa um, Menafsir undang-undang Tu, kena ataupun tak Okay, so suka untuk madam Ingatkanlah atau suka untuk madam Tengok Kepada kes mantan Perdana Menteri kita, kita tengok Apakah uh, fakta kes Datuk Sri Najib Taruk pula dah Sri Najib Okay Kita tengok akta apa kronologi lah Okay hmm. Okay nampak tu kronologi Nampak ke yang media paparkan ni Nampak media 4 Julai 2018 eh 3 tahun Okay, so maknanya it's not easy. Okay. Najib didawa buat pertama kali makan masyik action. Di sini ada setiga pertuhan. Okay. CBT ni macam pecah mana macam itulah. Okay. Criminal Breach Trust. Dan satu tuduhan salah guna kuasa berhubung dana. Mereka nak cari orang kata dia punya akta lah. Okay. Okay, so ini adalah kehakiman yang Datuk Abdul Karim, Datuk Hazanah Mehad dan Datuk Wazir Maidin Mira. okey. So kita nak tengok kes apa. Uh, 307 alasan. Hmm. Oh, jangan ke secara dengan talian. So bukan mana nak tengok akta mana. Akta. So, sebab akta ni Hmm. Okay, Okey, tengok ni. Apa ni? 20-20 lah. Oh, tak Okey. Kita tengok kepada dia punya kes. Okey. Atas Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah. Okey. 2009. Okey. So this is the procedure. Ya Allah banyaknya 210 juta kita 200 pun tak ada. Okey. Hmm. Um. Ini dah lepas kot Tapi maknanya atas pencegahan rasu rasuah. Alright. Uh, so dia akan amendkan. Okey. Alright, itu masa interpreting laws lah. Maknanya uh, hakim kena tahu law mana yang sesuai untuk kes tu. Ha itulah. Uh, maknanya itulah yang sekarang so, kita ni kadang-kadang bila baca dekat sosial media kadang-kadang kita ni fakta tak tahu kalah hakim bercakapnya okey ha uh, jangan okey sekarang hakim je yang berhak untuk interpret the law untuk mentafsir undang-undang okey yang ketiga hakim juga berperanan untuk membuat undang-undang. Eh, madam bukan legislature ke? Okey, kita baca ya. Laws are made to deal with broad issue. Undang-undang ni dibuat terlebih dahulu untuk menangani berbagai-bagai isu lah. So, kadang-kadang untuk menyelesaikan salah satu kes yang sangat specific undang-undang yang sedia ada tu macam tak cukup. Okey? So, ini madam pernah mengajar dalam PED 120 tu madam kan? Okey, so madam pernah baca ya Kes merogol kambing. Eh, ada ke tak ada? Kamu dengar? Pernah dengar tak? Ada madam. Yes. Orang masa orang buat masa undang-undang dibuat kita or, orang tak terfikir pun akan ada kes kambing dirogol. So ada tiba-tiba dibawa ke mahkamah. So this is where the hakim will buat undang-undang baru because the case ni sangat specific, sangat pelik dan sangat unik. Okay. They maybe whether in such a way that it is difficult to determine the exact meaning. Sometimes undang-undang tu tak sesuai. Undang-undang yang sedia ada tak boleh untuk menangani kes tu. Okay. Nak-nak dengan changing condition in the society. Okay. Changing condition ni orang kata. Allahu Changing condition ni orang kata ni lah. Keadaan masyarakat yang berubah-ubah. 50 tahun yang lalu dengan 50 tahun sekarang. Tak sama eh. So issues are presented which were not considered when the laws were made. So ada banyak isu-isu yang kita terlepas pandang. Bukan terlepas pandang. Kita tak sangka pun akan ada. Okay. Semasa undang-undang dibuat. -undang Contohnya jenayah cyber. 50 tahun lalu mana ada komputer kita tak tahu pun. Sekarang so, dengan komputer berlakunya perceraian, penipuan, scammer, okay. More importantly, it can happen that a particular type of crime is not fully covered by the existing law. Okay, so maknanya satu jenis crime, crime, crime tu jenayah yang ada tu tidak di di cover oleh undang-undang yang ada so it is the task of the judge to create a new law in dealing with the case Okay, apabila law sedia ada tidak boleh okey menjatuhkan hukuman kerana tak ada lagi undang-undang macam tu so it is the third task of the judiciary is to create the law so, uh, the create law tu macam mana pula mentor dia masuk parlimen ke no dia akan buat keputusan Okay, dan keputusan yang julung-julung kalinya itu akan menjadi undang-undang. Alright. So yang keempat. Okay, so maknanya next nanti akan datang pula ha, rogol katak pula kan. Ha. Gunalah undang-undang tu sebab dia binatang. Kategori binatang. Ha, macam tu. Alright. pelik orang kita ni. Okay. So yang keempat upholding the constitution. Okay, menegakkan perlembagaan. Okay, judiciary acts as a guardian of the constitution, especially in the federal system, by delimiting the jurisdiction of various agencies and units of the government. Okay, kehakiman adalah penjaga. Okay, kepada perlembagaan nak nak dalam sistem persekutuan di mana dia perlu menghadkan. Okay, bidang kuasa badan-badan ni. Okay. Tidak ada mana-mana pun kerajaan pusat ataupun kerajaan negeri Yang boleh membuat ataupun meluluskan per, satu undang-undang Yang ber, bertentangan dengan isi perlembagaan Okay Dan juga kual ada kuasa untuk menghakimi konflik yang berlaku Antara legislature and executive Katakan parlimen nak saman Kabinet uh, uh, okay. okay So So Judge lah yang akan tengok because dah diberi kuasa dalam perlembagaan judge ni ada kuasa memang dia yang menjaga perlembagaan okay so peruntukan dalam perlembagaan sangat-sangat penting dalam menegakkan kepentingan negara so ini lebih baik lah okay terbaik sekali kita kita bagi penjaga konstitusyen not the prime minister not the MPs but the judge okay the judiciary alright itu fungsi yang keempat yang kelima fungsi judge adalah untuk preventing infraction of laws ataupun menghalang pelanggaran undang-undang okay so sebab itulah siapa masuk mahkamah je kita rasa takut sebab kita ni maknanya kategori melanggar undang-undang sebelum -undang. so, bila melanggar undang-undang mesti ada hukuman Okay. The court performs the functions of preventing infringement of law and violation of human rights. Okay. So, dia menghalang undang-undang okay, dilanggar dan orang kata human hak-hak manusia di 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 kasar di violation ni maksud orang kata di kasari lah. dicerobohi lah okay courts are given authority to issue orders prohibiting any attempts that can violate the rights of the citizen okay mahkamah diberikan hak Okey, untuk menghalang apa-apa percubaan yang boleh untuk meng mengasari ataupun mencerobohi hak seseorang, uh, ha, seseorang rakyatlah dalam negaranya. Dan ha, hak ini kita panggil atau arahan untuk stop ke seseorang daripada kacau ke apa benda ke adalah kita panggil sebagai injunction or restraining orders. Okay. Citizens can approach the court for protection before their rights have been actually violated. Ah ha, Ini berlaku ni yang paling senang media nak tunjuk pada kamu Injaksi antara suami isteri Bekas Okay Sometimes kan Kita kahwin kan Kita bahagia Okay And then Kita bergaduh Kita bercerai Salah seorang tu Kadang-kadang Tidak Orang kata ha, Nampak Tidak ah ha, Biasanya macam tu lah Okay Tidak uh, Orang kata tidak menerima hakikat perpisahan tu. Jadi dia selalu mengganggu, uh, serabutlah serabut. Okay, selalu mengganggu. Jadi apa yang dia buat, dia rasa macam rights dia sebagai seorang individu terhalang. So, dia pun rasa macam, "Eh, aku terganggu ni. Aku tak nak hidup bila ada macam ni." ganggu bekas suami ni biasalah Madam dengar. So kalau kamu baca injang, injuksi, injaksi dalam bahasa Melayu, injunction bahasa ya. pelakon Fasha Sanda memfailkan perintah injaksi bagi menghalang bekas suami Rizal Ashram Ramli atau JJ dia berterus mengganggu privasinya. Fasha selaku pemohon memohon mahkamah tinggi syariah. Okey. Di sini pada Isnin menghalang responden daripada mengganggunya secara percakapan. Termasuklah mesej SMS, WhatsApp ataupun dekat laman sosial secara serta-merta PM ke, X kita ganggu kita, kita boleh sebenarnya Kalau ya. kita serabut Kita blok dia, guna nombor lain Ada tak kes macam tu? Kita blok Facebook dia, dia buat lagi 10 Facebook Kita blok IG dia, dia buat lagi 20 IG Nak juga stok kita ha, Kita pun rasa macam terancam Ataupun, Madam pernah tu kawan Madam, kamu tahu, tahu tak? Dia tahu dan berkenalan macam mana Lepas tu orang tu mesej dia Mesej ke call dia Aku akan terus menghantui hidup kau Takutnya lah Kau media ni sangat suka berchatting lah ha, Lepas tu mulalah kenal entah siapa Lepas tu dia tak berkenan ke Hantar gambar tak handsome ke Tak berkenan di hati dia ke Kan ha. Dia pun macam tak nak tu, orang tu macam obses jadi nak nak. Jadi sebenarnya walaupun penyakit tu kita yang cari tapi jika orang tu mengganggu kita, kita boleh menghalang okay, daripada menceroboh uh, privacy lah. Okay. So tapi mahkamah menolak. Okay. Uh, injaksi pencegahan. So dia and then dia kata, dia kata uh, dipanggil pula uh, bekas suami Fasha Sanda tu untuk menjawab segi tuduhan yang dia buat Haa, okey Haa, so maknanya Kata, yelah, hakim pun tahu Dua orang dulu bahagia, dah tak suka Siap apply injungsi Okey ha, macam-macam lah Apa ni Okey Eh, mana pula, okey Kita cakap pasal kamar adli kahwin lah pula Kan, haa, okey So, ini Maddy nak bagi contoh lah Uh, pasangan tu dah bercerai tapi maybe one of them masih lagi suka ke masih lagi tak tahulah sampai ada uh, the, uh, seorang lagi terpaksa apply injunksi tapi mahkamah tak bagi okey kau faham tak injunksi okey faham tak faham ya okey Alright, so kita kena ingat lah walaupun kita ada hak, kita juga ada tanggungjawab lah. Ha, so hakim pun tak sewenang-wenangnya ya. Dan yang keenam, fungsi yang keenam dan yang terakhir sekali yang Medan nak terangkan kat sini adalah judicial review ataupun semakan mahkamah lah. Okay, review, tengok semula. Review. Review, tengok, re, tengok semula lah. Okay. The court has power to declare any act of the legislature or of the executive null and void. Okay. Siapa yang buat undang-undang? Siapa buat undang-undang? Pali. Men. Mena nak tanya, setiap hari parlimen tu, adakah dia ada background undang-undang? Tak semestinya. Betul tak? So, dia buat undang-undang and then court kena tengok semula. Adakah undang-undang ataupun atas yang dibuat oleh legislature tu sebenarnya boleh buat ataupun tak boleh buat? Okey, contohnya, buat kita buat undang-undang untuk menghalang orang Cina daripada minum arak. That is, walaupun kita ni Islam, tapi tidak ada undang-undang yang macam tu. Sebab itu akan menghalang orang kata rights pula satu kaum yang lain. Okay so court akan tengok whether this one melanggar perlembagaan ataupun tak dan jika dikatakan dan walaupun dah ada dah proses first reading, third reading semua. Kalau court tengok balik undang-undang ni, maknanya dia kata tak sah dibuat di Malaysia, ianya akan diistiharkan sebagai undang-undang yang tidak sah. Jika ianya, especially kalau ianya konflik dengan perlembagaan. Sometimes kita rasa macam ah bah, jangan bagi orang Cina minum arak, jangan bagi makan babi, jangan itu, jangan ini. Ha, tapi kita kena tengok semula adakah benda tu dihalang dalam perlembagaan. Kerana jelas ya, eh, kita orang Islam uh, semua negara, semua agama berhak untuk mengamalkan anutannya tetapi orang islam tidak tidak diharam tidak dibolehkan orang lain untuk dakwah pada islam okay? and then duit orang yang kata duit orang yang bukan islam tidak boleh dibenak tidak boleh digunakan untuk buat institusi uh, orang uh, islam faham tak maknanya kita guna duit orang kristian kita buat masjid uh, that is not because kerajaan membenarkan uh, duit masing-masing dia boleh kumpul duit dia untuk buat rumah ibadat dia sendiri. Selama mana orang kata masing-masing jaga je agama sendiri. Ah itu maksudnya ya. Eh? Ah, the court has power to review actions of legislature and executive. So mahkamah dia akan tengok semula whether this one is mematuhi undang-undang atau tak. Okay because court lah orang yang ada background undang-undang. Eksekutif dengan uh, parlimen tak ada. Okay. Kalau ada pun tak semua. It's not the requirement. But if you want to be the members of the judiciary, you have to have the law degree, law master dah apa semua okey. Macam kamu jadi doktor lah. Cik kita jadi doktor mana boleh sesuka hati kos lain jadi doktor okey. So so judicial review ataupun semakan uh, kehakiman ni adalah satu kaedah yang betul okey. X eksplor dah. Okey, untuk memastikan ketinggian perlembagaan dan kualiti perlembagaan tu. So Meda harap kamu semua janganlah like emosional. It's not that Meda kata macam oh tak apa Meda cakap macam ni Meda ni ah, Islam apa macam ni. No. Kita sayang agama kita. But we have to know the limit. Faham tak maksud Meda? Okay you, you have you love your religion. Kita beribadat dengan Allah. Kita tunjukkan contoh yang baik. Kita tidak perlu Meda rasa extremely. Okay. Even Nabi pun berbaik-baik dengan orang yang bukan seagamanya. Dan kerana akhlak Nabi itu, orang tertarik dengan Islam. Okay, why? Kenapa kita nak buat gana-gana, cakap benci orang macam tu, macam tu. Okay? Because orang kata, sampai kita ni kadang-kadang terlalu emosi. Uh, sampai kita kena macam akhlak Nabi tu kita kena. Ah, uh, okay? Okay sentiasa menyerap lah. Okay. So kita tengok apakah maksud independence of the judiciary. Okay. So judiciary mana cakap dia kena bebas. Kalau dia tak bebas sebab tu lah ada kes ataupun orang kata ada isu itu apabila salah seorang daripada ketua hakim negara kita siapa itu? Tony kan. Dia macam menari-menari. So judiciary ni dia macam eksklusif. It means that dia kena-kena jadi perfect. Bukan perfect lah macam orang tengok dia sebagai orang yang respectable Okay, kalau kamu lah tengok rektor nari-nari, nari, kamu boleh terima tak? Tak boleh kan? Ha, so, it means that orang kata respectable. Okay, so memandangkan kehakiman adalah organ yang ataupun satu badan yang sangat penting. Ia sangat penting untuk memastikan uh, judiciary itu kekal bebas. Bebas daripada apa memang? Bebas daripada tekanan badan-badan lain. Judges must be independent, efficient, honest and impartial Okay, hakim mestilah uh, bebas, okay, cekap, honest Honest ni apa? Jujur dan juga saksama Okay, the judges should be those person Okay, nak judge, madam ada kawan madam Hakim ya, eh, hakim kat mahkamah magistrate Okay, mestilah seseorang yang ada integrity, dignity Dan independence of mind Okay, kalau kita ni asyik nak Orang kata uh, uh, Mana orang kata Asid terkongkong, je susah lah Okay, in the lack of freedom In discharging their duties Justice cannot be secure Okay, jika mereka ni kurang Kebebasan untuk melaksanakan tugas dia Jadi keadilan pun uh, Susah kita nak pertahankan Okay Nah, macam ni contoh yang pernah dengar kan. Macam hakim dia tidak boleh macam mengadili adik-beradik dia sendiri. Of course lah. Kalau kan kalau adik dia kena hukum gantung, sanggup ke dia nak jatuhkan hukum gantung? Of course dah tak. Okay, so kita tak nak bila dia buat keputusan tu dia tidak bias, dia neutral. Salah salah, betul betul. Ah macam tu maksud madam, okey. So, kehakiman itu dikatakan independen jika okay the freedom of judges and court from outside pressure and interference uh, okay contohnya the government lah dia kita katakan hakim ni bebas jika ianya bebas okay daripada uh, bebas daripada tekanan dalam dan juga masuk campur sesuatu so, kerajaan kerajaan masuk campur katakan kata, kata kalau kerajaan sekarang masuk campur tentang perbicaraan datuk sri najib okay. so and judges kalau dia judges ikut so it means that uh, tak boleh lah okay Judges at all levels Have to be confident Okay So judges bila dia buat uh, Dia kena confident Yakin dia nak jatuhkan hukuman Tak boleh lah Dah kerat Dah gantung orang tu Kuasa aku nyesel lah Tak boleh Okay Dia mesti confident Dan Dan mereka tidak akan Apa Orang kata Dijak orang kena menerima akibatnya. Okey, jika dapat keputusan tu. Maknanya kalau orang nak saman hakim kerana buat salah, salah hukum ke apa, bukan hakim but the government of Malaysia. Okey. Dan judiciary is free from liability. Hakim tu nanti dia orang tak boleh macam ah, ni lah dia jatuhkan hukuman pada orang hukuman gantung. Tahu tak walaupun dia mengedar heroin tiga guni Ah, ha, tapi dia tu ada anak bini tau kita pun. Orang oh, ha, tengok orang Malaysia ni dia suka emosi macam tu kan. So walaupun macam tu dia bebas daripada ditanggung. Maknanya kehakiman. Maknanya ini kerajaan Malaysia punya keputusan. Bukan menteri di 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 ni. Ha, so bila takut dalam kes yang Dato' Sri Najib ni and then kita tahu tiga judiciary ni kan. So bila takut kalau penyokong-penyokong Dato' Sri Najib eh. Macam orang katakan biasalah kan. Akan membenci kepada tiga hakim ni Kamu kena faham tiga hakim ni Dia bukan buat suka-suka Bukan dia tak kawan dengan Najib ke apa But dia berdasarkan pada fakta Okay so apa-apa pun uh, The government akan uh, Take any hostile Criticism and not the judiciary Okay kerajaan yang akan Menanggung segala apa-apa Apa-apa uh, orang kata Kritikan okay Dan Dan uh, kerana ini semua adalah kerajaan, bukan judiciary. Okay, so kita salahkan kehakiman lah. Because they simply enforce the law that created by the parliament. Sebab dia hanya, okay, berdasarkan pada undang-undang yang telah pun dibuat pada oleh parlimen Okay, kerana tanpa judiciary yang bebas ni, society yang berdemokratik tidak boleh berkembang lah. Ha, maknanya tak, tak cukup demokrasi lah kalau kita masuk campur ataupun menekan kehakiman. Okay. So, kita tengok macam mana nak memastikan hakim ni bebas. Okay, hakim ni dia tak boleh sangat. Dia punya kehidupan peribadi pun tidak boleh berapa dipertunjulkan sangat. So, bila tengok kawan Madam ni pun Facebook-Facebook sangat pun tak ada mana lah nak nak tunjuk-tunjuk live dia. Tak ada, kita tengok. Kalau kawan-kawan yang lain kan Dia sama-sama DPA dengan Madam Tapi lepas tu dia ambil degree and Dia jadi mahkamah magistrate Madam kebetulan tahu Sebab Madam pergi buat lawatan Masa tu kita boleh buat lawatan ke mana-mana kan Untuk lebih faham kalau kamu ni sebab ODL, kau tidak boleh buat kertas kerja, kita buat lawatan ke kompleks mahkamah apa semua kan. Macam, eh, macam mana kenal nama dia ni? Rupanya memang kawan madam. Tapi kebetulan hari tu dia tak ada. Dia cakap lah, eh betul ke kerja kat sini? Ah, Haifah. Dia cakap, rupanya. Ha, tapi memang dia seorang yang macam tidak expose sangat. Okay. So, macam manakah kaedah-kaedah untuk memastikan uh, juri ni, judiciary ni kekal independen. Pertama sekali kita tengok pada lantikannya. Okay. So, lantikan adalah mesin berdasarkan pada merit. Ha, ini kita janganlah lantik ikut kabel. Kita lantik dia kerana dia layak lah. Okay. So, dapat tiga method. Okay. Yang pertama sekali uh, dilantik oleh legislature. Ha, ini biasanya method yang jarang digunakan. Uh, dan tak berapa bagus Okay, sebab uh, hakim akan dilantik Mengikut pertimbangan politik lah Parti politik lah, so tak boleh lah So maknanya kata, ah, kalau dia geng politik A Parti politik parti A, kita pun ambil dia So macam nampak dah kat situ bias kan Okay, yang kedua adalah Election by the people ha, Ada juga, dia macam uh, Parlimen pula, macam wakil rakyat pula Ini adalah keedah yang paling teruk Kerana uh, Judges judges akan orang kata dipolitikkan dengan sangat-sangat teruk lah. Okay, so that is not good. Tapi uh, berlaku juga di Cantons in Switzerland ataupun di state dekat US lah. Uh, dekat negeri-negeri dekat US. Diguna guna election by the people. And then yang the third one yang Malaysia akan amalkan ini yang paling dibuat lah. Okay, yang diguna pakai di seluruh dunia iaitu di uh, appoint dilantik oleh eksekutif okey ini adalah method yang paling digunakan okey dan kita dalam perkara 122B ada termaktub dengan jelas bagaimana seseorang judge itu dilantik okey judge di federal court mahkamah rayuan dan mahkamah Tinggi. okey ini adalah kaedah yang paling sesuai okey sebab uh, orang kata uh, kita nak tahu kualiti itu Okay. So uh, Hakim yang dilantik Atau dipilih oleh eksekutif biasanya Lebih independent dan Orang kata lebih free daripada Popular influence ataupun political consideration Okay tapi dilantik semata-mata simple je oleh eksekutif tak mencukupi. Dia kena ada merit dia lah tadi maknanya orang kata dia boleh dilantik oleh eksekutif tetapi hendaklah dia dilantik dengan adanya dia punya qualification juga. Orang kata kelayakan dia merit tu tadi. Okey itu cara yang pertama. Lantikan yang bagus lah. Cara melantik yang bagus. Yang kedua judicial tenure. Tenure ni berapa lama dia punya masa dia serve as the judge. Okey. Judicial tenure means sepanjang ataupun selama mana dia menjadi hakim. Okay. Biasanya jika dia berperangai baik, okay, elok, okay, tak ada apa-apa isu, dia hanya akan bersara sehingga sampai satu-satu umur uh, lah. Dan di Malaysia dijelaskan dalam perkara 125, 125, hakim hanya akan bersara pada umur 66. Once appointed, bila dia dah dilantik, dia tidak boleh dibuang sesuka hati. Okay. Okay. At the will of the top. Maksudnya Perdana Menteri tak happy dengan uh, dengan dengan apa hakim, ketua hakim negara. Dia pun uh, dia pun terminate. No, tak boleh Eh? Uh. So, so judges should hold office until their term is over. Okay. So, dia sepatutnya memegang dia punya jawatan tu sampailah habis. Melainkan kalau dia terlibat dalam Corruption ataupun Aktiviti tak bermoral, lah. itu dia tak boleh tunggu Sampai 66, itu kes lah, isu lain lah. Okey, tetapi Walaupun dia dilantik oleh eksekutif, dia tidak Boleh dibuang oleh eksekutif Dia tak suka ke apa Dan mereka hanya boleh dibuang Jika mereka melakukan Salah laku yang amat-amat Serius, okey hmm. Dan judges bila dia rasa macam oh, Dia tidak akan dibuang Walaupun apa keputusan pun yang dia buat Kamu rasa yang tiga orang judge tu telah men, menjatuhkan hukuman kepada mantan Perdana Menteri Eh besar tu eh Perdana Menteri adalah first man in our country So bekas okay, Kita kalau bekas tu kamu tahu tak Tak silap madam Bekas Perdana Menteri akan, yang ada tak isu 100 juta tu sebenarnya memang boleh dapat sagu hati sebagai Perdana Menteri and then dia akan kekal dilindungi and then dia dapat sepuluh sepuluh ke lapan ke adalah beberapa orang bodyguard okay dia punya privilege lah but apa yang berlaku okay dia dijatuhkan hukuman 12 tahun penjara eh so sepatutnya bila judge dia judge pun manusia juga So, of course lah, okay, kita tak nak judge kita ni berasa macam terancam apabila dia, dan mestilah dia dikerja, dia boleh bekerja secara independent, okay. Uh, alright. Kerana jika uh, tenure judge tu bergantung kepada, pleasure orang maknanya orang suka tak suka jadi tak ada sama lah. Ha, ini yang berlaku pada 1998 ni tahun Tun Mahathir ni dah menyaksikan Lord President of the Supreme Court Tun Salih Abbas ha, masa ni lah Tun Mahathir zaman Tun Mahathir dia telah remove daripada jawatan dia. gempar satu Malaysia satu dunia. Kamu boleh cari pasal kes Tun Salih Abbas. Okay. Because the Prime Minister at that time Mula baca buku tone, tone M pun dia ada lah Dia punya kata-kata dia Kan okay, ada backup lah Tu Salih Abbas pun Tapi yang setahu Madam Semasa Pak Lah Ataupun uh, Perdana Menteri uh, Tuan Tun Abdullah Ahmad Badawi naik Dia telah meminta maaf Kepada Tun Salih Abbas uh, Kes tu lah Alright Okey yang terus, okay, yang seterusnya promotion naik pangkat, okey Kita pun kena tengok dia punya naik pangkat, okey So kenaikan pangkat para hakim ni mesti dibuat berdasarkan kepada merit dan seniority lah, okay, Merit ni orang panggil dia punya kehebatan, kebagusan kelayakan dia dan juga bila dia dah senior. Okay. Ini sepatutnya dibuat oleh eksekutif atas recommendation ahli jawatan kuasa lah yang bertanggungjawab untuk tengoklah siapa yang layak naik pangkat. Jika ada apa-apa okay, tempat kosong dekat higher court, okay. committee of judges ni boleh suggest nama siapa yang boleh naik. Okay. Yang orang kata yang terbaik untuk jawatan itulah. So biasanya apakah kriteria untuk naik pangkat? Biasa seniority, dia dah lama, experience dia pun banyak Ability, kebolehan dia dan legal eminence dia Legal eminence mana macam mana dia dalam deal the case Dia punya reputasi tu ha, Ini adalah tiga perkara basic yang akan menjadi ha, Inilah orang kata base kepada promotion, basis kepada promotion. Janganlah kerana dia ni hebat, pandai mengampu. Wah, itu maknanya ah, judiciary tak independent lah. Dan seterusnya kita tengok pula in terms of gaji. Ini pun adalah salah satu cara untuk kita memastikan hakim kita terus bebas iaitu memberi gaji nak katalah yang agak lumayan lah untuk avoid mereka daripada terlibat dalam corruption and bribery. Kalau kamu tengok cerita Tamil kan, menteri jahat, ni jahat, apa hakim? Semualah jahat. Doktor jahat. Lah lah, abang sendiri pun jahat. Oh, semua jahat. Ha. So untuk mengelakkan, okay? Judges kita terlibat dalam corruption, dan bribery, remuneration dia tu sentiasa, okay? Dilihat dan tidak diturunkan lah, okay? Dan dia ada has akta gaji ke hakim ni, okay? Okay, dan tidak memelukan. Uh, approval daripada parlimen. Ha, nah, cuba kamu tengok gaji yang naik. RM36,000, RM31,000, 30000 Ini gaji hakim. Ya, yeah. So kita tak nak dia bribe, di Okay, dan yang kelima, non-interference of the executive. Okay, kita nak memastikan yang mereka ni bebas daripada campur tangan. Anlah Perdana Menteri dan Kabinetnya. Okay, judges mestilah orang kata bebas daripada kawalan eksekutif walaupun eksekutif yang melantik dia eksekutif tidak berhak untuk membentuk apa-apa keputusan yang dia buat okey so sebab kalau dia buat macam tu tak tak independent lah okey Judges juga tidak sepatutnya terikat dengan uh, kehendak eksekutif. Okay. And then, so maknanya orang kata se, se, bila dia independen, dia rasa tak takut-takut so dia akan buat benda yang betul lah. Dia tidak takut. Dan dia akan buat benda yang betul untuk to maintain the justice untuk mengekalkan ke ke apa? Keadilan. Okay. Ini kalau kita tengok court structure in Malaysia. Kita ada federal court, kita ada court of appeal High court, section court, magistrate court And then penghulu court Okay, so yang ni kamu boleh baca So kamu boleh tengok orang kata bagaimana uh, Composition dia uh, Dua benda yang Medan nak kamu ingat adalah composition dia Yang pertama sekali, betul tak? Kamu dah belajar dalam law 245, betul tak? Kamu dah tak belajar? Betul Ha, dia ada federal court paling tinggi. So kamu kena tengok dalam federal court tu ada hakim apa and then apakah kes yang dia tengok. Okay, setara mana. And then kita ada high court. Okay. And then kes apa yang dia tengok. Ha, kamu kena ingat dua benda ni je. Tak payah nak pening-pening. Session court. Ha, kes di bawah RM250,000. Magistrate court. Ha, okay. Penjara tak lebih daripada 10 tahun. Okay. Penghulu court. Okay. Ha, Betul ke ni? Okay, fine. Tidak melebih daripada RM25. Okay, dia sub-sub je lah ya. Eh. Okay, ni kot-kot kecil lah ni. Mahkamah Juvana. Apa dia punya jurisdiction? Mahkamah Syariah hanya untuk Islam saja orang Muslim saja And then industri industrial court. Okay, kat sini dia akan tunjuk. Okay, berapa ni. Sini, sampai mana lagi nak habis ni? Oh, belum ketika lagi. Okay, nak habis dah. Okay, ni penting eh, penting. So, best tak belajar? uh, judiciary ke tak best kena pula kan dengan uh, tajuk sekarang yang tengah ni lah okay. so penyokong akan penyokong akan menyokong yang tak suka akan mengata okay. so macam tengok lah kadang-kadang kita ni bercakap pun tak buat masih tak ingat dunia kan macam Datuk Seri Najib ini masa dia dia di diuji di macam tu 12 tahun penjara eh apabila menjadi Perdana Menteri lepas tu kamu kena penjara 12 tahun apa perasaan kamu Okay. Dia maknanya orang kata Perdana Menteri ni orang yang terhormat lah ha, Itu ujian untuk dia Kita ni kalau berpolitik sekalipun Janganlah terlalu Merasa keterlaluan Jaga hati orang And then kamu bayang lah Kalau macam mana pun menyangak ke apa semua tu Kita ni kalau cakap tu jangan Macam ni eh Ah, pada muka, itulah dia engkau Yang nah, kita tak tahu macam mana Kalau Tuhan nak uji kita So bila kita tengok kes macam tu Kita muhasabah diri nah, Itu je, okay Alright, kita tengok apa maksud Rule of law and rule by law Derived from internationally accepted standard The world justice project definition of the rule Adalah ada empat prinsip Rule of law, rule by law nah, Ini famous masa Pakatan Harapan lah. Okay, masa Pakatan Harapan Masa Tuan Mahathir lah this is rule of law, rule by law. Okay, faham ke kita? Okay, so empat prinsip rule of law and rule by law ni. Okay, maksudnya the government and its official and agent as well as individual and private entities are accountable under the law. So maknanya setiap orang di dalam negara ni tertahluk di bawah undang-undang. Maksudnya tidak seorang pun terlepas daripada undang-undang. Okay, yang kedua prinsip yang kedua laws adalah jelas publicize. Ha, dia tak simpan dalam buku, letak bawah meja. Semua orang tak tahu khabar-khabar. Ha, salah. Kena tangkap. Eh, kita tak tahu pun. Memang saja kita sorok. Kita nak tengok siapa yang buat. Tak boleh. It needs to be publicized. Kena wawarkan. Stabil, adil dan diguna pakai secara sama rata. Melindungi hak-hak asas. Okay. Termasuklah keselamatan seseorang, harta dan juga human rights. Okay. Prinsip yang keempat, Proses-proses di mana undang-undang dibuat dan ditakbir mestilah uh, dan di-enforce, dilaksanakan mestilah diketahui, mestilah adil dan mestilah cekap lah. Okay. Dan keadilan mestilah di-deliver secara timely. Timely ni tepat pada masanya. Jangan macam 30 tahun kemudian barulah kita tengok kes tu. Ha, tak boleh ya. Oleh judge yang cekap, beretika, independent, neutral. Okay, the sufficient number Ada resource yang adequate Ni janganlah macam, ah, macam mana ya Hakim tak datang, ah, tak, apa, tak apa kita teruskan je Walaupun hakim tak ada, tak boleh eh? And then reflect the benda Entah, okay, kenapa saya pula ni Okay, hilanglah pula Apa mana pula Kena reflect lah the system keadilan Negara tu, tengok pula Supremacy of law, rule of law The term supremacy of law Was introduced by Professor Dicey Okay So it means that all person are subject to the law Tadi tertahluk perundang Yang ni pula semua orang ter, Dijaga oleh undang-undang lah Okay So concept of rule of law ni Okay The absolute supremacy or predominance of the law as opposed to arbitrary exercise of law. Maknanya undang-undang ni kita kena tegakkan walau dalam apa pun keadaan. Dia dominance dan bukan dia dibuat macam kita rasa ada mood, kita buat. Kita rasa macam oh, orang ni sebenarnya dia ni dulu baik ataupun dia ni kesian dia. Biarlah dia bunuhlah perompak tu. Sebab dah perompak tu macam tu, Uh, biarlah dia nak mempertahankan isteri dia. tak boleh. Okay, macam dia ada atas-atas dia pula. Kamu kena tengok. So undang-undang tidak dijalankan secara arbitrary ataupun sewenang-wenangnya suka ikut suka hati dan sentimen kita sendiri. Okay. Memanglah kalau kita sedih kalau orang tu, oh kesiannya dia tu macam. Baik mencuri isalah Mencuri memang mencuri itu memang salah, membunuh itu memang salah. That is the rule of thumb. Okay. So janganlah kita kadang-kadang terlalu beremosi sangat. Okay. Saya cakap je, dia pun emosi juga. Dan setiap orang adalah tertahluk kepada undang-undang negara lah. Okay. Dan the principle of the constitution yang berkait rapat dengan kebebasan personal adalah uh, hasil daripada keputusan hakim lah. Ha, maknanya hak hak seseorang mesti kita hormat. Okay, hak seseorang tu kita kena hormat lah. Okay. So sometimes macam ada rasa yang sedihnya apabila macam dari segi politik lah kan. Sometimes kita kalau tak suka sesuatu politik tu Mereka ingat lagi dulu lah orang kat kampung medium lah kan. Parti A dengan parti B. So pa memang parti A yang ramai. And dia adalah sekeluarga, dua keluarga, sekelompok yang suka parti B. Biasalah mesti ada pembangkang dan kerajaan. Kan. And yang parti A ni datang ini ditoce-toce yang parti B. Eh awak tahu tak selama ni awak hidup uh, macam awak tahu tak macam marah-marah parti orang yang penyokong parti B itulah. So eh, that is that is sebenarnya insult okay insult to the rights okay of the orang lah. So kita kena to the extent kita kena jaga orang kata kebebasan, kena hormat pendapat orang. Okay, walaupun kadang-kadang kita tak suka pendapat tu. Okay. So inilah dia. Okay. So apakah keadaan, ini selalu keluar ni Apakah indication uh, yang menentukan undang-undang uh, tu tinggi uh, Legislature hanya boleh buat, uh, perlembagaan itu tinggi ya. uh, Ahli parlimen ataupun pada undang undang hanya boleh buat undang-undang yang diluluskan oleh perlembagaan Yang hanya dinyatakan dalam perlembagaan Dan undang-undang hanya mestilah konsisten dengan undang-undang yang kecil-kecil tu misalnya konsisten dengan apa yang ada dalam perlembagaan. Dan state legislature, kerajaan negeri kalau buat undang-undang, dia boleh buat undang-undang. Tapi kalau dia buat undang-undang yang tidak ataupun tak sama berkontra dengan undang-undang persekutuan, dia jadi undang-undangnya tidak valid lah. Okay. Dan judiciary uh, is not free from control as there will always be. Okay. So maknanya mereka ni ada check and balance among the three branches. Okay, then judges and judicial department mestilah decide based on the constitution and give reason for their decision. So, judges pun tidak boleh membuat keputusan secara sewenang-wenangnya. Dia kena selari juga dengan perlembagaan. Okay, so this is why ni samalah supremacy dengan rule of law ni. Okay, So kalau kita tengok dari segi Islamnya judiciary kita bagi qada uh, kan qadi qadi kan. Ah uh, itulah hakim dan uh, di Islam syariah undang-undang syariah. Okay, Ulama Convention Stipulated India Suggested Constitution that the judiciary shall be separated from and independent. Uh, sama juga. Okay, dan Islam pun mengatakan yang judiciary ataupun qada uh, ni kena bebas daripada uh, gangguan badan-badan lainlah. And then uh, Lantikan dia uh, And then undang-undang yang digunakan Adalah undang-undang syariah Okay Okay Turabi kata uh, The ruler uh, Pemerintah tidak Pun menikmati apa-apa Kekebalan dan Boleh disamat Ataupun didakwa Atas apa-apa yang dia buat yang salah lah Okey, kerana yang paling tinggi Adalah syariah Menyalahi syariah, dah memang Okey, ni ibu Islam lah So, menurut dia juga, okey Sama juga, fungsi dia adalah Untuk uh, Settlement of dispute and all lah Okey, kalau kamu boleh baca And then, apa-apa undang-undang Dia refer pada Quran and Sunnah Okey Alright Okey, so ni dia lah Okay, lebih kurang macam kita juga. Alright. Okay, so habislah pada pukul 3-6 minit. And then Meda ada buat soalan ni boleh tak kalau kamu semua buat? Buat je 1A, 2B, 1C, 3C. Okay. Soalan tak banyak pun. 20 soalan saja. Boleh ke kelas? Boleh, Madam Boleh, Meda. So Meda harap semuanya faham lah. Faham tak chapter judicial ni ada apa-apa nak tanya ke? Uh, kita boleh jawab soalan uh, Masa judiciary ni Ada apa-apa nak tanya ke? tak, ada, tak, tak, ada, tak ada pertanyaan? Okay, kita habis tempat Tak ada madam Alright kita jumpa nanti ya Okay semua Assalamualaikum Waalaikum Waalaikumsalam. Selamat. Thank you madam. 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 Alright. Thank you madam. Thank you madam. Thank you keluar Thank madam. screenshot. Sampai lambat keluar.